Tuan-tuan dan puan-puan, ibu-ibu, bapak-bapak, teman-teman, ya jiran tetangga, muslimin dan muslimat, salam sejahtera, selamat malam. Kowe, Tanjung Papat, Kampung Sim-Sim da. Tongpao, suai ke meni, taca, wang sang hao. Pertama-tamanya saya memanjatkan rasa syukur, alhamdulillah. Malam ini kita bisa ketemu di sini walaupun hujan sejak petang tadi. Tetapi hujan ini tidak menghalang, tidak mematahkan semangat penduduk-penduduk Kampung Sim-Sim ini untuk hadir tanpa ke depan menyatakan sokongan padu kepada calon kita warisan PLUS iaitu saudara Dato' Frankie Poon. Terima kasih kepada tuan-tuan dan puan-puan. Oman zidao jintian wansang seige zongyao de yige xianji, mingtian jiu yao xianji de ziye, daosu mingtian jiu xianji le. Na xiaowu de shihou tian bu zuo mei, xia zhe yu, dao xianzai hai zai xia yu. Kesi ne, women Kampung Sim-Sim de tong bao shuai ge mei ni, jie jie mei mei, bu hui yinwei xia yu 而没有出来力挺支持我们的火箭王立三PLUS候选人 Dato' Pang Mingfong， 感谢你们，感谢大家的热情，给大家一个热烈的掌声，好不好？观众们，观众们 ，sahabat-sahabat， ibu-ibu， bapak-bapak， malam ini malam terakhir。 Pecutan terakhir untuk saudara dan saudari kalian semua. Saya nak sampaikan mesej besok tanggal. Malam ini malam terakhir, pecutan terakhir untuk saudara dan saudari kalian semua. Saya nak sampaikan mesej besok tanggal 26 ke bukan ke negeri Sabah. Banyak kali saya datang ke Sabah, ke Tawau, Kota Kinabaru, tetapi di Sandakan ini. Ini kali yang pertama. Wang kata tak kenal maka tak cinta. Kalau cinta gula jawa rasakan coklat, betul? Kalau cinta sudah melekat, gula jawa rasakan coklat. Saya suka Sandakan. 我第一次来到三塔根， 这个美丽的三塔根， 海鲜的天堂， 天然资源那么丰富的三塔根。 人民的生活 很朴素， 最重要的是 种族 各族之间的 很融洽， 大家能够和睦相处。 不管你是什么民族， 不管你是什么语文宗教 皮肤，大家都好像一家人。这样的一个彰显马来西亚国民团结最佳的模范，就在沙巴州。给大家一个热烈的掌声，好不好？
Sebentar tadi saya yang tekan. Saya suka Sabah ini. Kagum dengan semangat di Sabah. Selain lagi daripada soal politik besok, tapi soal perpaduan nasional, integrasi nasional di Sabah ini, hubungan antara kaum di Sabah ini, mafakat kesatuan antara kaum Melayunya, Cinanya, kalau ada India, ada Karazan, Dusun, Bajau dan sebagainya, mereka ibu-ibu semua, bapa-bapa hidup aman sentosa, harmoni. Tidak kira siapa mereka, duduk di kedai kopi semua tak ada masalah, betul? Inilah semangat kekeluargaan yang sangat saya seliu, saya kagum. Inilah contoh terbaik untuk perpaduan nasional, bukan saja di Sabah tetapi di Malaysia. Malam ini saya nak tekan dalam konteks politik pula. Rakyat Sabah mempunyai seorang pemimpin, tokoh yang cukup hebat. Tokoh ini kebelakangan ini telah mendakar sejarah yang luar biasa. Beliau saja dalam tempoh 20 lebih bulan sebagai ketua menteri Sabah Warisan Plus, beliau telah bertungkus lumus, bekerja kuat, mengurus takbir Sabah dengan baik, cuba memperbaiki kerosakan, kebobrokan, kepincangan sistem pentadbiran yang ditinggalkan oleh rejim yang lepas. Dalam tempoh 20 lebih bulan ini, tempoh yang begitu singkat, beliau telah melakukan banyak perubahan-perubahan demi rakyat. Antara contoh yang saya lihat adalah beliau membuat perubahan dalam konteks hak milik tanah kepada rakyat. Beliau telah beri 10,000 hak milik tanah kepada rakyat di kampung-kampung seluruh Sabah. Ini satu pencapaian luar biasa yang amat berhormat Dato' Sri Syafie Abdal, satu tokoh yang luar biasa. Itu yang pertama. Yang kedua, beliau begitu komited dan konsisten dalam mempertahankan hak rakyat, hak Sabah. Beliau berbincang dengan Putrajaya waktu Pakatan Harapan ya, untuk mempertahankan hak rakyat, hak Sabah dalam kontes MA 63, di mana hak Sabah perlu mereka kembalikan. Ini perjuangan Dato' Sri Syafie Abdal. Ini yang kedua. Yang ketiga, saya lebih kagum. Kerana apa? Kerana di Semenanjung, saya di Selangor, saya memantau dengan tekun senario politik di Sabah. Kami di Selangor sejak tahun ini, awal tahun, selepas Hari Raya Tahun Baru Cina bulan 2, akhir bulan 2, awal bulan 3, sebelum COVID sampai, negara kita telah dilanda satu kecelakaan, musibah, bencana politik COVID. Pengkhianat-pengkhianat buncok, pengkhianat-pengkhianat pintu belakang, pembelot, mereka telah merampas kuasa memerintah Pakatan Harapan di Putrajaya daripada Pakatan Harapan dengan cara pintu belakang, betul? Siapa mereka ini? Dia kata, siapa mereka ini? Kata, siapa mereka ini? Tetap kata, betul? Dan kata itu dua semalam, kata datang ke sini, betul? Datang ke Lewan ini, kata bilangnya dia abah kita. Saya kata itu bukan abah kita,
abah kita, anak kita, papa kita. Dia Perdana Menteri pintu belakang kita. Sangat memalukan. Malu. Saya difahamkan, beliau datang ke sini, orangnya tak ramai. Malam ini lebih ramai daripada hari itu, betul? Nah, ini petunjuk rakyat Sabah tak menyambut, tidak mengalu-alukan kedatangan beliau. Itu Muhyiddin Yassin, Tan Sri Muhyiddin Yassin, Perdana Menteri pintu belakang. Wong Jawa ngomong sekoburi dari belakang. Ah, dan ada lagi satu, Azmin Ali. Ah, ini antara-antara muka-muka pengkhianat. Tak apa, kita biarkan pengkhianat ini. Tuan-tuan dan puan-puan, ibu-ibu, bapak-bapak, saya nak beritahu di sini, apabila mereka curi, rampas pentadbiran kita di Kuala Lumpur, mereka semakin angkuh dan sombong, tamak haroba, nafsu besar. Mereka rampas lagi di Johor dengan cara kata, betul? Kemudian menura lagi sampai ke Melaka. Ah, ini Yang Berhormat, Kok Cui ada di sini, dia eskol dulu. Kerajaan yang dipilih oleh rakyat pada 9 September 2018. Rakyat Melaka buang UMNO. Rakyat Melaka buang Barisan Nasional. Rakyat Melaka buang pencuri, penyangak, perompak. Tapi bulan 4 ke lebih kurang, di Melaka Kerajaan Pakatan Harapan jatuh, tak ada pilihan raya. Sebab ada kata, ada kata dan pengkhianat. Tak apa, terus mereka sampai lagi ke Perak. Perak ada kata lagi, jatuh kerajaan kita. Belum cukup dengan itu, pandemik COVID politik kata ini mendeba ke Kedah. Kedah pun jatuh bulan 5. 1, 2, 3, 4 sudah jatuh, betul? Mereka belum cukup, tamak lagi. Abah ini tamak, bukan abah, pengkhianat pintu belakang. Akhirnya mereka nak merintasi Lautan Cina Selatan, sampailah ke negeri di bawah bayu Sabah yang kita kasihi, cintai ini. Sampai ke Sabah, mereka cuba guna cara yang sama, kaedah yang sama, nak rampas kerajaan lari pintu belakang. Dengan cara kata lagi. Ada seorang insan yang ikaran cek se yichen ni men de shou xi bu zhang zhege ren hen duo qian. Ada seorang insan namanya Musa Aman yang tak aman. Beliau telah dibeli peluang oleh rakyat di Sabah ini. 16 tahun berturut-turut memerintah Sabah. Walaupun saya tidak menafikan ada pembangunan yang dia bawa, tetapi yang lebihnya dia bawa apa? Dia bawa suku Sakat, kroni-kroni, geng-geng beliau untuk sapu tanah, sapu bala, sapu kontrak, sapu kes, sapu minyak, semua khazanah kekayaan Sabah beliau sapu, betul? Sehingga beliau ini kaya raya. Dan apabila kita menang di Putrajaya, kita telah buat pendawaan pertuduhan kepada si Musa Aman ini yang tak aman. Berapa casnya tuduhan? 46 pertuduhan.
illegal money laundering 洗黑钱 46个空状 被提控了 可是呢 sampai akhir apabila kita tuduh dia sakit, kita tuduh dia ada terantar di hospital, kita tuduh dia berada di luar negara, dia takut nak balik, takut nak balik. Tetapi apabila kerajaan kita jatuh di Putrajaya yang dirampas oleh Muhyiddin, mereka telah berbincang dan kes-kes 46 ini digugurkan. Bukan gugur satu, bukan gugur dua, bukan gugur tiga, 46 semuanya hilang melayang, tak ada kes. Jadi sebesar-besarnya pakai air putih dan kain putih. Ini berlaku. Syaratnya apa? Pertukaran syarat untuk rampas kerajaan negeri Sabah. Dan akhirnya beliau merancang satu perancangan besar, rampas Sabah. Bukan melalui pilihan raya. Kalau pilihan raya beliau menang, kita akur. Ini prinsip dan sistem demokrasi, kita akur dalam pilihan raya. Tetapi beliau kita mengalu-alukan ketibaan calon kita bagi N55, saudara Kevin Chong. Ini untuk N55 Iropora. Sekali lagi tepukan gemuruh untuk beliau. Baik, kita berbalik kepada cerita si aman yang tak aman ini. Saya cukup geram dengan orang ini. Walaupun saya di Selangor, tapi cara beliau nak merampas kerajaan dipilih oleh rakyat, dipimpin oleh Syafiq Abdal ini, saya cukup marah. Beliau bukan beli seorang, bukan beli dua, beli tiga, beli empat. Bukan, bapak, ibu-ibu, dia bukan beli satu, bukan beli dua, bukan beli tiga. Dia dengan pifa, dengan pifa beli seluruh lot. Dia beli dengan borong. 14 orang dia beli. 14. Ini satu perkara yang kita tidak boleh terima. Akhirnya kerajaan Sabah tergugat. Maka tokoh ini, iaitu ketua menteri yang kita sayangi, yang amat berhormat, Dato' Sri Panglima Syafiq Abdal, beliau mengambil keputusan tegas, terus berjumpa, menghadap TYT, Tuan Yang Dipertua, memohon Dewan Negeri Undangan Negeri Sabah dibubarkan. Akhirnya Dewan ini dibubarkan. Ini kemenangan untuk rakyat round yang pertama. Kemenangan untuk rakyat Sabah round yang pertama. Sekarang kita masuk round yang kedua. Lepas bubar, kita kembalikan mandat memilih kerajaan ini kepada rakyat di Sabah. Kita tunggu punya tunggu, sampailah waktu. Bila? Esok 26 hari bulan kita buang undi. Nasib dan masa depan bukan Musa Aman yang tentukan. Nasib dan masa depan Sabah bukan Muhyiddin yang tentukan. Nasib dan masa depan Sabah bukan Azwin Ali ataupun Hamzah Zainuddin yang tentukan. Nasib dan masa depan Sabah bukan Bong Mokhtar yang tentukan. Nasib dan masa depan Sabah bukan Azizi yang tentukan. Nasib dan masa depan Sabah akan ditentukan oleh seluruh rakyat Sabah hari esok. Jadi saya nak pesan malam ini, kita dah siap siaga, dah bersedia. Maya ceramah kerompok, saya datang 3 hari ini, maya ceramah kerompok bersama
calon kita, rumah ke rumah, walk about dan sebagainya. Sebaran demi sebaran kita rasa bagi tahu. Sampai masa dan waktunya hari esok, inilah tanggungjawab kita. Inilah amanah kita. Inilah hak kita untuk kita nyatakan. Kami di Selangor, beliau di Melaka yang berhormat kuasai di Melaka, rakyat Melaka tak ada peluang nak mengundi. Rakyat Johor tak ada peluang nak mengundi. Rakyat Perak tak ada peluang nak mempangkah. Rakyat Kedah tak ada peluang nak pangkah. Jatuh sudah kerajaan. Tetapi Sabah, Sabahan lain, ada peluang untuk memengkah. Bila hari esok, siap siaga esok kita pergi masuk pusat pengundian, hati kita tenang, sabar, sehati sejiwa, ayo kita pakat. Hanya satu pilihanku, tidak lain tidak bukan warisan plus, yaitu warisan plus kapal ini kita pangkah hari esok beramai-ramai. Malam ini walaupun hujan, saya khawatir nanti malam ada orang datang, dia pasang jaring, pasang kebata kait, pasang jerat, pasang macam-macam. Mungkin dia mahu hururkan duit daripada Perikatan Nasional. Perikatan Nasional. Dia bukan Perikatan Nasional. Percakaran Nasional. Percakaran Nasional. Kenapa saya kata Percakaran Nasional? Sebab parti mereka sekarang sudah percakaran bergaduh antara satu sama lain. Kita tanya siapa calon ketua menteri Perikatan Nasional, Barisan Nasional. Ada 3-4 calon. Tak ada calon, ada 3-4. Sama ada Bong Mukhtar, Azizi, lain-lain lagi. Tak tahu, kita tak jelas. Tetapi di pihak kita, di pihak Warisan Plus, DAP, PKR, APCO, Warisan Plus, kita sehati, sejiwa, sepakat. Kita beritahu rakyat, kita hanya ada satu calon. Hanya ada satu calon, yaitu tidak lain tidak bukan yang amat berhormat Datuk Seri Panglima Syafie Abdah, calon ketua menteri kita. Satu saja. Maka percakaran nasional ini, mereka juga bercakaran bukan saja soal ketua menteri. Mereka bercakaran soal pertandingan. Antara mereka pun ada 17 kawasan bertanding sesama sendiri. Jadi parti-parti ini, Muhyiddin kah, Bong Mukhtar kah, Azizi kah, semua kita tolak. Besok pagi kita masuk pusat pengundian N 56, kita nampak ada 7 calon. 7 calon. 7 calon ini kita hanya pilih satu. N56 Tanjung Papat, Lombok. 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 Warisan Plus, yaitu Dato' Frankie pun kita. Boleh. Besok pagi kita masuk pusat pengundian di Iropora N55. Hanya ada satu calon yang kita pilih. Nombor? Nombor? Lombor? Lombor? Iaitu saudara Kevin Chong. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, ibu-ibu, kawai, cingai dan tongbao, suai ke mini. Oleh kerana masa mencemburui saya, ada lagi tokoh-tokoh yang hebat di belakang akan memberi penerangan dan mesej yang jelas kepada tuan-tuan dan puan-puan. Maka untuk pesanan yang terakhir ini,
Saya minta pagi esok, kalau kereta-kereta warisan tak cukup, warisan peras kita duit tak banyak, mereka Perikatan Nasional, Percakaran Nasional duit banyak, kereta kita mungkin tak cukup. Kita tunggu, biar tunggu kereta tak datang. Jangan marah, Pak. Jangan marah, ibu-ibu. Jangan marah, adik kakak. Kalau kereta kita tak sampai, naik kereta mereka pun tak apa. Naik kereta Perikatan Nasional pun tak apa. Naik kereta mereka, kalau mereka cakap undi kita, undi kita. Ya, ya, undi, undi. Ya, tapi hati jangan goyang. Hati jangan goyang. Keputusan sudah muktamad. Orang Islam kata kita mesti istiqamah dalam perjuangan, memuju lalu melintang patah. Lawan tetap, lawan sampai. Maka kita duduk kereta dia, kita ya, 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 sokong, pasti sokong. Kita tetap sokong sampai pusat mengundi, kita tetap warisan pelak. Sokong DAP, undi. Sokong DAP, undi. Sokong DAP, undi. Ini kalilah. Besok 26 hari bulan, malam itu saya menunggu di Semenanjung keputusan yang gembira, pekabaran yang gembira daripada rakyat Sabah. Saya mau kemenangan bukan setakat cukup saja. Saya mau kemenangan lebih daripada 50 kerusi supaya kata tak boleh hidup. Boleh? Kalau tuan-tuan dah yakin dan percaya, saya pun dah selega. Jadi saya menanti, sekarang tugas saya habis. Saya sampaikan tanggungjawab pesanan ini kepada tuan-tuan dan puan-puan, ibu-ibu, bapak-bapak. Kerja pangkah besok, kerja tuan-tuan dan puan-puan. Malam besok kalau kita tak menang, saya datang ke sandakan satu-satu saya kira. Boleh? Sekali lagi, sokong DAP, undi. Sokong DAP, undi. Sokong DAP, undi. Ya, saya doakan semua yang terbaik, dipermudahkan semua esok. Semoga Sabah terus sukses di bawah warisan PLUS hari esok, insya Allah. Sekian saja. Terima kasih. Sisi tajam. Sisi. Berikan tepuk.